Stesen berikutnya, Titi Wangsa. Stesen pertukaran, kelaluan monorail KL. Next station, Titi Wangsa. Interchange station to KL monorail line. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan di dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID. Thank you.
stesen berikutnya, Bandar Raya. Stesen pertukaran ke KTM Commuter. Next station, Bandar Raya. Interchange station to KTM Commuter. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelindung muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you when... Stesen Bandar Raya. Stesen berikutnya, Masjid Jamek. Stesen pertukaran ke LRT laluan Kelana Jaya. Next station, Masjid Jamek. Interchange station to LRT Kelana Jaya 9. Itu dari dulu, dari sampai itu orang. Tak selalu highlight. Itu jenis yang sensor. Hai. Aku macam, dia lain. Dia kena yang buat? Haa, dia lain manage. Tapi macam, like, dan kita ada ini semua dengan sendiri panjang.